Terleh kah? Terleh. Oh, naik atas dah tak? Naik dah. Oh. Ini ko chomrom khong rot mirak. Kamu nak gelap leh krap. Mana? Nak dulu. Oh ni, oh ni saya nak ko. Saya jamai budak gitu deh. Sudah kaya siap dah deh. Siap dah maklum. Oh. Duk mana dah? Kayak dia kata duk mana? Duk Talingchan tinggi. Duk tinggi deh. Berapa belah orang lagi? Tak bila. Tak bila tu. Tu yang lawak kau deh. Anak-anak dengan adik itu. Adik anak kau deh. Adik anak kita. Oh. Mujo boleh tengok pet, boleh tengok Aziz Debe dah dah ni dah. Aziz Dangna dah. Ya wahai YouTube ni. Oh, ya dah tahu mah dah. Mangai hok pakai ude yo tengok dulu. Oh, tu. Oh, yo kita tempat tu ada sinyal ni. Ada sinyal dah. Hmm. Asik ada sinyal kapon. Oh, Pak Aziz yo mana kecek, yo wahai kecek. Ya lawe. Ya kita YouTube. Oh. Yo kita duk po sok mo. Tina ni kali ke? Sekali ke. Oh, kali. Hong an noh? Adik. Ni hong an adik ni. Oh, adik lama apa ni adik? Adik pik lama apa? Ni. Ni. Oh, mek ni. Mai paling kok ni sikit mek ni jangok. Malu. Mun nasi dah dah. Makan siap dah. Sepua. Sepua. Hah? Yo dok ai mak, bai mak ngawe mak dah sepua dah. Sepua tak ada ambil mengok ke mo. Tak ada. Tak ada. Tak ada boleh. Tak ada boleh. Tak ada boleh mengok ke mo. Itu dok mana? Nama para kanak-kanak. Kanak ada sak ni tak mari. Ada tak si mari. Kanak si mari. Nong wan pun tak mari. Nak ki bemak. Ngasuh nak bemak. No, dok ngasuh nak bemak. Bahan ni anak-anak dago kan. Ni. Bahan ni nama apa? Mau popi. Ani. Nama Rahani. Nama Rahani. Intan. Intan sudah nak nasi dah Intan. Ano? Eh? Itu pok itu kita tak nama. Itu nama Jia. Intan. Eh Intan, baik dah. Nasi baik. Ngok sube yo kak beli jangok. Lu jangok sube. Kak beli wi. Ya no. Takut kita tanya bapak pe takut jatuh banyak. Allah. Takut jatuh. Takut jatuh kampung. Lu ho. Siap ya kelik. Siap lah kelik do mo ingat di jatuh kampung lah. Kita nak buje bek kak nu. Ano. Oh, ya nak buje bek kak. Kak beda budak malik. Oh, takut jatuh kampung. Takut yang minta nak nikah. Abe tak ada kendih lagi. Kendih tak ada lagi be. Tani jatuh tani gintari hanya. Jogi hanya lah. Eh? Depai dah we kak kendih pai. Kak kendih tak ada lagi. Oh. Jatuh kampung payah kendih. Tengok subeh tak kelengkeng. Nak beli laki dusa. Abik mau tak si wigi dengan jatuh kampung. Mau gode lagi. Besok besok gi ya? Dah, tak biasa joya. Awak kelolong ayo eh. Oh, pas nak gi dah jatuh kampung. Eh, jatuh kampung ajak ajak dah. Jatuh bukit pupu wak peh tak muha gitu. Pok wo, dok ke ajak. Biar jatuh kampung biar. Koyak demok itu. Jatuh bukit tak cukup. Kuih jatuh sikit. Oh, sikit. Sikit. Tiga, dua, dua, tiga, tiga, tiga. Tiga, dua, tiga. Sore jatuh. Boleh ke? Wasa nonok kena boleh tidur selalu. Tak kena nikah. Nikah tak? Bini hujung, bini humi. Bini hujung, bini humi tidur. Wah. Tak tiga, tiga, dua, dua. Hak dua, dua, pok dua. Tiga, pok ada. Jatuh sikit. Jatuh. Tak pandai. Tak pandai. Fok sini jatuh banyak tu. Halah-halah tu.
Ono cucu. Cucu wong tak leh nikah cucu. Oh, hei, sepuan nikah nga lek kalau kawin pula. Lenung. Ne seta. Da kre bani panah. Eh? Panah pe yatu panah. Panah kecek dak supor kecek. Allah tapo ae kecek banyak kita nak kena demo. Panah jua. Ubak panah jua, ki jua jala. Jua. Ah, jala. Laku. Laku. Pas duit wipi ya. Patah. Eh? Jua hupak duit tak mana? Jua. Oh. Hupak jua te. Tadi tak apa. Mana kakak?